Ladies and gentlemen, we have landed at KL International Airport. Please remain seated until the seatbelt sign is switched off. If you need any assistance on arrival, please contact our ground staff. It has been a pleasure having you on board, and we look forward to serving you again soon. Thank you for flying Lazy Airline, and have a pleasant day. Diameter piring parabola perlulah besar untuk menerima lebih banyak maklumat. Kita boleh masukkan ciri tambahan iaitu cakera piring parabola perlulah melengkung berbentuk cekung untuk menumpukan isyarat pada satu titik. Untuk jenis gelombang pudar, kita akan pilih gelombang mikro. Gelombang mikro ini, dia adalah gelombang yang mempunyai frekuensi yang tinggi dan juga tenaga yang tinggi. Jadi bila tenaga dia lebih tinggi, dia akan mudah untuk menembusi atmosfera. Kemudian, semakin bertambah frekuensi gelombang, maka akan semakin berkurang panjang gelombang. Panjang gelombang yang pendek ni akan memudahkan lagi supaya isyarat dia nak dipantulkan. Maka lagi mudahlah untuk nak detect kedudukan kapal terbang tu. Ciri yang ketiga ialah jarak penerima isyarat dari pusat piring parabola. Okay, jarak dia mestilah sama dengan panjang fokus. Sebab apa? Bila jarak dia sama dengan panjang fokus, isyarat tu boleh ditumpukan ke tengah piring parabola. Kemudian dia akan dipantulkan dan difokuskan terus pada penerima isyarat. Jadi pantulan isyarat tu lebih jelas dan baik. Okey, ciri yang keempat, kita gunakan ketinggian piring parabola yang tinggi. Sebab bila dia tinggi, dia dapat hantar dan terima isyarat gelombang tanpa halangan daripada objek lain. So, nanti isyarat daripada kapal terbang tu dapat dikesan dengan lebih mudah. Yeah.